Alright, assalamualaikum, salam sejahtera bersama Along di YouTube channel SR Super Rocket. So sebelum kita start, jangan lupa subscribe guys. Alright, hari ni Along nak bawa korang pergi basuh kereta. Pasal sekarang kan musim hujan, dah dekat 3 minggu ke 4 minggu Along tak basuh Ford ni, memang kotor gila. Jom sekarang. Alright, logo-logo kita punya logo-logo banyak. Kereta tu, korang pun mesti, kalau kereta korang kotor, mesti korang tak selesa nak bawa, betul tak? Kan? Mesti rasa macam, uish, kimas lah, macam tak kena lah kan. So sekarang kita nak pergi cuci kereta. Ciao. Okay, sekarang nak buat apa? Nak scan? Okay. Info tak bawa lah, macam mana? Okay, sekejap lagi. Okay, sekejap lagi kita scan. Boleh bang, boleh. Alright. Sekarang nak check suhu? Ya, nak kena check suhu bang. Ah, check berapa? 355. Sihat yeah. Okay. Baik. So tak payah scan lah, handphone tak bawa. Boleh? Ini handphone apa pakai ni? Apa? Ni bukan handphone. Ini telefon. Telefon. ini rapper eh. Macam rapper yang terkenal lah kat Melaka. Abang Long memang terbaik dia nyanyi. Suara dia memang boleh dengar lah. Memang sedap. Boleh dengar. Boleh dengar pun tak sedap. Sihat lah. Memang sedap. Tanya dia. Eh, okey tak okey? Takut. Alright, sekarang kita hantar kereta nak basuh. Dah kotor gila. Dah 3 minggu cak tak basuh. 3 minggu. Dah biasa apa tiap minggu dia basuh. Ah, itulah. Sibuk. Okay, kita ada tetamu hari ni kita nak interview. Tapi dia takut lah.
Sini lah nak cakap sikit. Wey. Dia malu lah. You sondol me, I fuck you baby. Alright, sekarang Along tengah tunggu kereta siap basuh. Kita chill dulu kat sini. Alright, dah nak siap guys. Terima kasih. Double C, bau best bawa. Kalau tidak, semak kereta kotor kan. Kereta pun RM18,000. Basuh bang, kereta ni memang detail ni lah. Memang basuh kereta RM18,000 harga eh. Bukan RM18,000, RM18 je bang. Habis ambil duit tadi RM18,000. Alright, dah siap guys. Ciao. Alright, dah bersih eh. Oh, selesa bawah kan. Baru rasa macam bawa Ferrari walaupun bawa Fiesta. Ha. Okey, kereta pun dah bersih. Hati pun dah bersih. Jiwa yang parah pun dah diubati. So happy-happy lah bawa kereta. Dah bersih bro. Okay, sekarang korang agak Along nak pergi mana? Cuba teka. Teka. Okay, lepas masuk kereta Along nak buat apa? Cuba teka. Okay, komen kat bawah. Jangan lupa subscribe, like, komen, share guys. Thank you. Okay, Along memang buat saja je video pendek ni.